final, Google final. Kim nanti ikat lari going tak suja. Kalau saya nak urok kim mana? Nanti. Nanti tahu Marcus si mana Marcus si bawa dia. Macam tim lagi kita mereka betul makan. Kim nanti ni tunggu semua. Hai Didi. Kauzun itu waktu nanti apa makan? Kebun kau ni ya, kita macam kucingnya macam nak makan jok, macam jok kolang. Magi na hajok, tipang mata na cakpo ba? Muni dong jok. Sudah baik sih skopol, hanya Marcus Triba na net mau garis tiket aku nak senyum sotkan. Marcus Triba, MTC ya, garis tiket. Ini tahu misut kan ni dong ibu, ni dong ibu. Kami kira ni siapa pun. Oh my god. Apa terjadi? Apa terus disebut setahan? Pertama kali kita bermain. Mandi nak kemana? Perang apa? Siapa sahaja yang melihat? Pasti akan marah. Mandi nak kemana? Perang apa? Siapa sahaja yang melihat? MDC kagak disira. Mandi nak kemana? Kita marah. Mandi nak kemana? Perang apa? Lagu menko organas kain apa? Kumpul, kumpul, kacaran kolam, kacaran kumpul. Thank you.
ما هاي اي Jok nak play, na tu nai nuk video wainon in kainok, semua misuan sepanjang kita lah, bye.